Selamat datang ke show Cirit. Cirit. Ha? Cirit kan? Itu tajuk dia. Konsep dia senang je. Korang kena tulis bunyi korang dulu, tunjuk kat kamera. Dan korang kena buat bunyi yang korang yang pilih tu. Lepas tu, orang lain kena teka bunyi tu. Okay, dia macam ni. Bunyi dia... Perbom bom bom. Ting ting ting. Per pop pop pop. Ada lah. Awal-awal macam bunyi motor. Tak bunyi first dia. Per bom bom. Ting ting ting. Per pop pop per pop pop. Oi, oi. Tak ya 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 ya. Betul? Per bom bom bom. Per bom bom bom. Ting ting ting. Ding ding ding. Arena kan? Kau tahu arena apa kat highway tu kan? Arena ni memang bangsat je. Kau memang bangsat. Kacau pula. Bucirit. Okey. Tu dah betul. Okey. Aku tahu dah. Aku tahu. Cirit, cirit. Apa cirit? Prum tu maksudnya memang betul-betul terburai cirit tu. Kau punya jawapan eh? Okey, jawapan dia kau tengah kencing. Toilet sebelah dia tak sakit perut. Cirit. Oh. So dia buka seluar. Kling-ling-ling tu buka seluar. Oh, tali pinggang. Haa, tali pinggang. Kau faham tak? Tapi mana dia orang buka tali pinggang bunyi geling-geling? Ya betul. Dia kau buka ada sekarang. Kau buka sekarang. Tak ada bunyi geling aku tapak. Kau buka sekarang. Tengok, tengok, tengok. Kau buka sekarang. Bodoh, aku tak ada tali pinggang je. Tali pinggang tak ada, budak-budak. Eh, bodoh ini. Aduh. Ini seluar getah, bodoh. Okey. Gurau je. Gurau je. Dia nak buat gaya. Alamak, tak cukup pula. ada 20 sen? Okey. Zgang. Okey. Beli air. Beli air mesti kena gang. Senang aku. Budak menangis. Tapi sebab apa? Punca dia. First yang buka zip. Yang first buka zip aku rasa. Asal. Yang kedua aku rasa tengah berak kot. Dia tak sebab dia nangis. Apa tak? Benar. Dia tak macam respon macam oi. Dia pun arwah makan anak tak ada lah. Kau fikirlah tadi. Okay, ni apa game kau? Tak ada eh? Tak ada guna game tu. Tak ada. Aku rasa tu suara macam budak nangis. Budak. Ha? Kan? Budak okay, nangis. Budak nangis kat ofis. Budak nangis? Ada budak nangis kat ofis. Oh ni. Kan zaman sekolah dulu kan ada yang apa chewing gum yang kalau kau tarik sebenarnya bukan chewing gum tapi yang kara tu. Yang kalau tarik eh keluar. Ya, ya, ya. Jangan pala tahu duduk. Bukan. Zaman kita sekolah ada main cincin tarik. Mana ada baru apa benda? Tahun bila? Ada lagi dia zaman. Zaman chewing gum tarik tapi keluar karen. Dah bumin tu. Kan betul. Aku kena beritahu jawapan sekarang eh. Boleh. Kecil. Apa dulu? Kecil. Okay.
Mak, aku nak yang kau repeat yang part yang tanya tu apa? Ya. Ah, tak ada. Kalau cakap kantor, confirm kantor. Kecek-kecek. Okey, aku tahu kecek-kecek tu apa? Lighter. Kecek-kecek tu bunyi lighter. Kecek-kecek tu adalah bunyi lighter eh. Minta lighter. Ni situasi eh. Ini tengah kecak. Duru. Ah, tolong. Kecak tu nak jari tu. Kecak dia kecak dia. Duru. Ah, tolong. Dia tuang air. Jaya kecak tu macam orang potong tengah potong buah. Okey. Betul. Orang potong buah eh? Potong buah. Dia duduk-duduk tu kan slow dia. Blend. Dia blend. Kan. Potong buah tadi kecak. Ha, potong buah. Duduk-duduk apa? Laju-laju. Tolong. Aku dapat kecak tadi potong buah. Geduk-geduk tak dapat apa benda. Sekarang ni yang last kali tu apa? Tolong. Tolong tu macam kena pisau tangan ni. Dia ada kena tapi bukan pisau ke apa lah. Dia kena lain lah. Kamu punya jawapannya eh? Sikit. Geram eh. Bahaya. Ha. Betul. Ada yang duduk-duduk. Kecak. Potong buah. Sambil buah. Gudu. Uli tepung. Oi. Gudu. Gudu. Oi, lain bunyi ni. Lambat. Duduk. Ayun tu. Oh, dia nak potong buah. Gudu tu, buah tu terjatuh. Jatuh atas kaki dia. Dia sebut, tolong. Situasi. Sorry bad. Yang sini. Aduh, susahlah nak buat yang tu. Yang sini. Yang depan tu. Entah pahala. Asal. Kau cuba cerita. Asal merengik apa tu? Ha? Merengik apa yang depan tu? Yalah, biasalah okay. Situasi semua budak lah. Budak? Budak sakit perut. Budak sakit perut betul kentut. Tapi budak tu betul lah. Situasi budak tu. Budak nangis betul lah. Okay. Sebab apa? Betul lah dia berotak. Tak ada kan? Mandi sauna. Tak keluar kan? Tu macam betul. Dia aku rasa zaman korang tak lalui kot benda ni. Aduh. Kan? Zaman korang tak lalui benda-benda tu. Budak tapi zaman aku dah ada lah. Kau zaman bila? Tak yalah. Zaman korang tak. Dia tu. Sunat. Views. Oh, budak sunat. Budak sunat. Okey, sunat tapi apa? Apa sunat apa? Sunat guna ni laser. Laser. Yang depan ni. Yang depan. Okeylah, tak sakitlah. Eh, buatlah sekali lagi. Tak sakitlah guna laser. Dia tak nak ke? Dia nak tu. Weh, tadi kau buat mula-mula dia macam. Sampai mulut ke sini, mata ke sini, hidung ke sini. Kau condemn aku buat. Kau punya gaya lagi ya. Taklah budak tu dia tak nak sunat. Dia nangislah dia tak nak sunat takut. Yalah kalau daripada awal kalau kau buat macam
Orang boleh expect lah macam oh tu laser siap sebab dia tak sakit ingat. Tapi kau buat berok tadi macam Yang last tadi macam ni dia macam lega. Bunyi dia tadi. Ayam. Awak tu wap bila laser kan keluar asap. Keluar asap undur kalau laser. Keluar asap. Ya. Keluar asap dekat ha. Keluar asap tapi tak banyak ah. Patutnya tadi kau tambah last kali you belakang tu. Bau busuk. Okey, itu saja show cirit. So kalau korang ada idea, korang nak suruh kita orang buat bunyi apa-apa, korang boleh komen kat bawah. Dan like, subscribe macam biasa lah kan. Macam korang tak tahu. Macam jangan lah, jentuh satu kali je lah. Ah, bodoh.